Assalamualaikum. Hai murid-murid tahun 6. Apa khabar murid-murid tahun 6 hari ini? Baiklah, hari ini kita teruskan pembelajaran kita dalam video pengajaran yang kedua ini. Kita masih lagi berada dalam topik yang keenam iaitu masa dan waktu. Jadi, objektif pembelajaran kita pada hari ini diharapkan murid-murid dapat menyelesaikan masalah harian melibatkan zon masa dunia dengan betul. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, mari kita membuat sedikit ulang kaji mengenai zon masa dunia yang telah kita pelajari dalam video pengajaran pertama. Jadi mari kita lihat soalan yang pertama. Apakah operasi asas yang digunakan untuk mencari masa bagi negara yang berada di sebelah timur? Ada sesiapa yang nak cuba menjawab? Benny, peri, alaris, apakah jawapannya? Ya, betul, jawapannya adalah operasi tambah. Jadi, murid-murid perlu ingat. dan faham sekiranya kita perlu mencari masa bagi negara yang berada di sebelah timur jadi masanya lebih awal atau mendahului oleh itu kita harus menggunakan operasi tambah Baiklah sekarang kita lihat kepada soalan yang kedua Apakah operasi asas yang digunakan untuk mencari masa bagi negara Yang berada di kedudukan barat pula, jadi apakah operasi asas? Apakah jawabannya? Ada sesiapa nak mencoba? Dominic, Desmond, Cynthia, Faziana, ya betul. Jawaban kamu, jawabannya adalah operasi asas tolak. Jadi, murid-murid kena ingat. Sekiranya kita perlu mencari masa bagi negara yang berada di kedudukan barat, jadi kita perlu menggunakan operasi tolak. Hal ini kerana masa bagi negara yang berada di barat lebih lewat berbanding masa bagi negara yang berada di sebelah timur. Baiklah, seterusnya kita lihat kembali Tiga langkah penyelesaian melibatkan zon masa dunia yang telah kita pelajari dalam video pengajaran pertama. Adakah murid-murid masih ingat tiga langkah ini? Jadi, tiga langkah ini adalah panduan untuk kita menyelesaikan masalah harian selepas ini. Jadi, kita ingat kembali, langkah pertama, murid-murid harus mengenal pasti kedudukan negara yang perlu dicari, sama ada negara tersebut Berada di sebelah timur maupun di sebelah barat, langkah yang kedua, murid-murid perlu mencari atau mendapatkan beza masa. Langkah yang ketiga, murid-murid perlu menentukan operasi asas yang akan digunakan berdasarkan kedudukan negara yang dicari, dan murid perlu mengenal pasti unit masa yang harus ditulis sebagai jawaban terakhir. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat kepada penyelesaian masalah harian melibatkan zon masa dunia. Kita lihat kepada contoh masalah harian yang pertama. Apabila waktu di Malaysia pukul 8 AM, waktu di New Zealand ialah pukul 11 AM. Pukul berapakah di New Zealand jika waktu di Malaysia menunjukkan pukul 6 PM? Tuliskan jawapan dalam sistem 12 jam. Jadi murid-murid, sebelum kita menunjukkan langkah pengiraan, kita harus mengeluarkan maklumat-maklumat penting daripada soalan yang diberikan dengan menggunakan tiga langkah yang telah kita pelajari. Baiklah murid-murid, seterusnya kita keluarkan maklumat-maklumat penting daripada soalan yang telah diberikan bagi langkah pertama kita harus menentukan kedudukan negara yang dicari jadi bagi soalan ini kita perlu mencari pukul berapakah di New Zealand jadi kita kena menentukan kedudukan New Zealand terletak di barat ataupun di timur namun di dalam soalan ini tidak ada dinyatakan kedudukan New Zealand tetapi kita boleh menggunakan petunjuk yang telah diberikan untuk menentukan kedudukan New Zealand Petunjuk itu adalah waktu di Malaysia pukul 8 AM. Waktu di New Zealand ialah pukul 11 AM. Jadi, kita dapat lihat di sini waktu di New Zealand mendahului waktu di Malaysia. Jadi, kita boleh nyatakan New Zealand sebenarnya terletak di bahagian timur. Seterusnya, bagi langkah yang kedua, kita harus menentukan beza masa bagi kedua-dua buah negara ini. Namun, di dalam soalan ini, tidak ada dinyatakan beza masa. Jadi, kita boleh menggunakan kembali clue atau petunjuk pada langkah satu untuk menentukan beza masa bagi langkah yang kedua. Sebelum kita mencari beza masa, kita harus menukarkan waktu bagi kedua-dua negara ke dalam sistem 24 jam. Jadi, jam 11 tolak jam 8 bersamaan dengan 3 jam. Sekiranya kita ingin mencari beza masa, kita harus menggunakan operasi tolak. Jadi, beza masa bagi kedua-dua buah negara ini ialah selama 3 jam. Terusnya, bagi langkah yang ketiga, kita perlu menentukan operasi asas yang akan digunakan serta unit masa yang terlibat. Jadi, sebentar tadi, kita telah menentukan kedudukan New Zealand ini terletak di sebelah timur. Maka, operasi asas yang kita gunakan adalah tambah. Manakala, unit masa yang kita gunakan hanya melibatkan jam dan minit sahaja kerana kehendak soalan meminta kita mencari pukul berapakah. Seterusnya, setelah kita mengeluarkan kesemua maklumat penting menggunakan tiga langkah yang telah kita pelajari, maka kita akan menunjukkan langkah pengiraan menggunakan kaedah orang-orang. Namun sebelum itu, kita mesti menukarkan waktu yang diberikan ke dalam sistem 24 jam terlebih dahulu. Jadi, di dalam soalan ini, waktu di Malaysia menunjukkan pukul 6 p.m. Jadi, kita kena menukarkan pukul 6 p.m. ke dalam sistem 24 jam iaitu jam 18. Kemudian barulah kita masukkan ke dalam kaedah orang-orang dan tambah dengan beza masa selama 3 jam bersamaan dengan 21. Kehendak soalan meminta kita menulis jawapan terakhir dalam sistem 12 jam. Jadi, kita harus menukarkan kembali jawapan tersebut ke dalam sistem 12 jam iaitu pukul 9 pm. Selanjutnya, kita lihat kepada contoh masalah harian yang kedua. Sufian menonton pertandingan sukan yang diadakan di Jepun. Negara tersebut berada di timur dari Malaysia. Waktu di Jepun adalah awal 2 jam daripada waktu di Malaysia. Jika siaran pembukaannya bermula pada pukul 4:15 waktu di Jepang, jadi pukul berapakah waktu itu di Malaysia? Jadi, seperti biasa, kita akan mengeluarkan maklumat-maklumat penting berdasarkan tiga langkah yang telah kita pelajari. Bagi langkah pertama, kita harus menentukan kedudukan negara yang dicari. Jadi bagi soalan ini, kita harus mencari pukul berapakah waktu di Malaysia. Namun dalam soalan ini tidak ada menyatakan secara langsung kedudukan negara Malaysia. Tetapi ada clue untuk kita mencari kedudukan negara Malaysia. Iaitu, Sufian menonton pertandingan sukan yang diadakan di Jepang. Negara tersebut Maksudnya di sini, negara tersebut adalah negara Jepang. Negara Jepang berada di timur dari Malaysia. Maksudnya, negara Jepang berada di timur, jadi negara Malaysia berada di sebelah barat. Bagi langkah yang kedua pula, kita harus menentukan beza masa. Tetapi di dalam soalan ini tidak ada dinyatakan secara langsung beza masa bagi kedua-dua negara. Tetapi ada petunjuk yang diberikan iaitu waktu di Jepun adalah awal 2 jam daripada waktu di Malaysia. Jadi maklumat ini menunjukkan perbezaan masa bagi kedua-dua negara adalah selama 2 jam. Maka Beza masanya ialah 2 jam. Seterusnya, bagi langkah yang ketiga, kita harus menentukan operasi asas serta unit masa yang terlibat. Jadi, sebentar tadi, kita telah menentukan kedudukan negara Malaysia sebenarnya berada di bahagian barat. Maka, operasi asas yang akan digunakan adalah operasi tolak. Manakala, unit masa yang akan digunakan adalah adalah jam dan minit. Seterusnya, setelah kita mengeluarkan maklumat-maklumat penting, kita akan menunjukkan langkah pengiraan menggunakan kaedah orang-orang. Namun, kita harus menukarkan terlebih dahulu waktu yang diberikan ke dalam sistem 24 jam. Jadi, pukul 4.15 PM bersamaan dengan jam 16.15. Kemudian kita tolak dengan beza masa selama 2 jam. Jawapan terakhir boleh ditulis sama ada dalam sistem 12 jam maupun dalam sistem 24 jam. Jadi jawapan terakhirnya adalah jam 14.15 atau pukul 2.15 PM. Baiklah, seterusnya kita lihat kepada contoh masalah harian yang ketiga melibatkan zon masa dunia. Murid-murid boleh membaca dan memahami masalah ini. Kemudian lihat kepada maklumat-maklumat penting yang terdapat di dalam soalan ini. Baiklah seterusnya kita mengeluarkan maklumat-maklumat penting daripada soalan ini. Bagi langkah pertama, kita harus menentukan kedudukan negara yang perlu dicari. Jadi, kedudukan negara yang perlu dicari iaitu United Kingdom terletak di bahagian barat. Seterusnya, bagi langkah yang kedua, kita perlu menentukan beza masa. Namun, di dalam soalan ini tidak dinyatakan secara langsung beza masa bagi Kuala Lumpur dan United Kingdom. Namun ada satu petunjuk yang kita boleh gunakan untuk mencari beza masa yaitu waktu di Kuala Lumpur adalah awal 12 jam berbanding waktu di United Kingdom yang berada di sebelah barat. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa perbezaan masa kedua-dua buah negara adalah selama 12 jam. Jadi beza masa ialah 12 jam. Baiklah, seterusnya bagi langkah yang ketiga, kita akan menentukan operasi asas serta unit masa yang terlibat. Jadi, bagi operasi asas yang terlibat, kedudukan United Kingdom adalah berada di bahagian barat. Jadi, operasi asas yang digunakan adalah tolak. Manakala unit masa pula hanya melibatkan jam dan minit sahaja kerana kehendak soalan meminta pukul berapakah. Bagi penyelesaian masalah harian yang ketiga ini, terdapat langkah yang keempat iaitu berkaitan dengan maklumat tambahan. Maklumat tambahan di dalam soalan ini ialah penerbangannya mengambil masa selama 15 jam. Jadi ini merujuk kepada tempo perjalanan puan Susanti dari Kuala Lumpur ke United Kingdom. Sekiranya murid masih ingat, kita telah pelajari berkaitan dengan tempoh masa sebelum ini. Jadi maklumat ini akan kita tambah dalam pengiraan kita sebentar lagi. Baiklah, seterusnya bagi langkah pengiraan, kita akan menggunakan 3 unit masa iaitu hari, jam dan minit. Namun jawapan terakhir kita hanya menulis menggunakan jam dan minit sahaja kerana kehendak soalan meminta kita untuk mencari pukul berapakah. Bagi langkah pengiraan yang pertama, kita perlu menolak waktu Puan Susanti mula bertolak dari Kuala Lumpur ditolak dengan perbezaan masa bagi kedua-dua buah negara iaitu selama 12 jam. Kemudian kita akan mendapat jawapan 2.50. Setelah itu, kita perlu menambah semula dengan tempoh perjalanan yang diambil oleh Puan Susanti untuk sampai atau untuk tiba di United Kingdom iaitu selama 15 jam. Jadi jawapannya 17.50. Jawapan terakhir mesti ditulis dalam sistem 24 jam, iaitu jam 17.50. Baiklah, sekarang masanya untuk murid-murid mencuba beberapa soalan. Murid-murid perlu menyalin 3 soalan penyelesaian masalah di dalam buku teks pada muka surat 109. Murid perlu menyalin soalan menggunakan buku latihan 1, kemudian tunjukkan langkah pengiraan dengan kemas, ambil gambar dan hantar kepada cikgu. Diharapkan para murid dapat menjawab dengan betul. Selamat mencuba